Assalamualaikum dan salam sejahtera. Unit Bimbingan dan Kaunseling telah melancarkan 3 program iaitu program Jom Ke Sekolah, program Amalan Guru Penyayang dan program Gerobok Rezeki. Majlis perasmian ketiga-tiga program tersebut telah diadakan di bilik mesyuarat SMK Alma, manakala gimmick pelancaran telah diadakan di hadapan bilik Kaunseling. Pertama, hari kita bersama-sama mengikuti perjalanan program tersebut. Matlamat program Jom Ke Sekolah adalah untuk mewujudkan hubungan mesra dan kolaborasi yang lebih mantap antara pihak sekolah dengan pegawai perhubungan sekolah. Antara objektifnya ialah membantu mencegah salah laku disiplin murid daripada terlibat dalam kegiatan jenayah dan perlakuan yang menyalahi undang-undang. Seterusnya, program Amalan Guru Penyayang. Matlamat program ini ialah mewujudkan sikap sayang dan hormat menghormati antara guru dan murid. Seterusnya, menjiwai amalan penyayang adalah budaya guru, menunjukkan keprihatinan guru kepada murid. Akhir sekali ialah program Gerobok Rezeki. Matlamat program tersebut ialah meningkatkan semangat kekeluargaan dan memupuk kasih sayang seperti yang disarankan dalam program Amalan Guru Penyayang. Objektifnya ialah untuk membudayakan sifat kasih sayang dan menyuburkan hubungan kekeluargaan di sekolah. Untuk maklumat semua, ketiga-tiga program tersebut akan dilaksanakan sepanjang tahun 2021. Diharapkan semua guru, murid dan warga SMK Alma dapat memberi kerjasama untuk menjayakan program tersebut. Auni Mardah binti Anwar melaporkan untuk TV PSS SMK Alma.